Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada bonda pengurusi persidangan. Yang berhormat Datuk Seri Presiden, Datuk Seri Dr. Haji Ahmad Zahid bin Hamidi. Yang berhormat Timbalan Presiden, Datuk Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan. Yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob Perdana Menteri Malaysia Merangkap Naib Presiden UMNO Yang berhormat Naib Naib Presiden Yang berhormat Ketua Wanita Adinda Ketua Pergerakan Pemuda dan Puteri Para Kepimpinan Tertinggi UMNO Yang amat berhormat Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang Yang saya kasihi sidang perwakilan dan para pemerhati sekalian. Izinkan saya memperkenalkan diri. Saya Shahaniza binti Haji Shamsudin, Ketua AMNO bahagian Maran. <tik> yang telah diberi kepercayaan untuk mewakili Badan Perhubungan AMNO Negeri Pahang membahaskan usul menyokong ucapan dasar Presiden. Dan saya kira saya juga mewakili pemimpin-pemimpin wanita yang telah berjaya menjadi ketua UMNO bahagian. Dalam Malaysia ada empat orang je tuan-tuan dan puan-puan yang menjadi ketua UMNO bahagian. Alhamdulillah pada kali ini kita telah pun mendengar lontaran pandangan dan perbahasan yang cukup menarik Yang telah disampaikan oleh pembahas-pembahas sebelum saya Syabas juga kepada Adinda wakil daripada Putri sebentar tadi Yang ada juga menanya pada saya Bonda, kenapa pakai selendang pink? Once a putri always a putri telah banyak yang telah diperkatakan oleh pembahas-pembahas sebelum ini namun akhirnya di tangan kepimpinan tertinggi AMNO yang duduk di atas sanalah kita semua sandarkan harapan agar dimurnikan segala cadangan dan teguran untuk kelangsungan AMNO di masa hadapan. Namun dalam suasana politik seperti mana yang selalu disebut oleh bos saya, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Wan Rosdi, sebagai politik yang progresif dan dinamik. Dan ketika hegemoni kuasa bukan di tangan AMNO secara mutlak, mahu tidak mahu, kita perlu merangka perancangan bagi mengembalikan tampuk kerajaan Putrajaya ke tangan AMNO dan Barisan Nasional tanpa perlu berkongsi dengan mana-mana pihak termasuk Perikatan Nasional. Sebut Perikatan Nasional rasa allergic tak tuan-tuan? Bonda fungsi persidangan. Ucapan saya kali ini akan menggariskan lima perkara yang harus diberi perhatian jika mahu melihat UMNO dan Barisan Nasional kembali menakhodai kerajaan persekutuan dan negeri-negeri secara mutlak. Ini sangat penting demi kita memastikan kedaulatan negara kita terus dapat dipertahankan. Sebelum itu persoalannya, kenapa kita mesti menguasai kuasa secara mutlak? Saya ingin menarik perhatian para perwakilan dan kepimpinan parti akan isu tuntutan yang dibuat oleh Kesultanan Sulu terhadap Sabah. Terkini negara kita telah kalah dalam perbicaraan timbang tara di Semanyol dan kerajaan Malaysia diarahkan membayar ganti rugi sebanyak 63 bilion ringgit kepada keturunan Sultan Sulu. Salah siapa? Salah siapa? Rakyat kecewa dengan cara peguam negara yang dilantik oleh kerajaan Pakatan Harapan. Tommy Thomas yang bodoh tu dalam mengendalikan kes tersebut boleh dia cakap kesal dia boleh gunakan perkataan kesal dan ia memperlihatkan kelemahan bahasa diplomatik dalam menguruskan tuntutan pihak luar terhadap wilayah dalam negara Malaysia yang menggugat kedaulatan negara justru penolakan rakyat terhadap pakatan harapan dan sekutu telah dizahirkan oleh rakyat melalui deretan kekalahan mereka di PRK dan PRN adalah tepat kerana rakyat tidak mahu berkompromi dengan mana-mana pihak yang gagal menjaga kedaulatan negara. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, negara kita sebuah negara yang berdaulat. Negara yang terbina dari perjuangan AMNO dan orang terdahulu dengan darah dan air mata perlu kita pertahankan selagi hayat di kandung badan. Wajiblah pada pilihan raya yang akan datang, AMNO perlu menang besar bagi mendirikan sebuah kerajaan yang kuat dan mampu mempertahankan setiap inci tanah di negara yang tercinta ini. Bonda pusi persidangan. Kita suburkan kesetiaan, kita singkirkan pengkhianatan. Perhimpunan Agong AMNO sudah melangkau lebih tujuh desa warsa. Selama itu ianya diikat dengan tali kesetiaan. Keteguhan hati menjadi simpulan yang kemas bertaut dalam meneruskan perjuangan agama, bangsa dan negara. Natijah dari kesetiaan itulah AMNO terus kekal bertahan memerintah negara sehingga enam dekad. Namun selepas PRU yang ke-14, kesetiaan menjadi bahan komoditi demi kuasa tanpa mengira harga diri agama dan bangsa di mana ada di antara kita yang telah sanggup melelongnya di pasar yang paling murah dan hina pasca PRU 14 menyaksikan AMNO telah dikianati oleh pemimpin yang diberi amanah dan kepercayaan oleh ahli parti dan rakyat dari seorang yang tidak mempunyai apa-apa AMNO -apa, menatang mereka ini Hingga ke puncak kuasa Namun kemasyhuran itu Mengakibatkan segelintir pemimpin ini Mula termakan umpan kuasa Sanggup menjadi katak puru Melompat-lompat mengkhianati parti Dahlah lompat Dahlah khianat Ada hati dia panggil kita musibah Dewa-dewa-dewa Dia ingat dia siapa? Memang dasar kacang lupakan kulit. Oleh itu, ingin saya tegaskan di sini bahawa AMNO perlu berani menyingkirkan mereka yang tidak setia kepada parti. Mereka yang khianat kepada perjuangan daripada menjadi calon lagi dalam pilihan raya yang akan datang. Calon-calon pilihan raya yang dicadangkan nanti perlulah dilihat mempunyai nilai kesetiaan yang tinggi sebagaimana kesetiaan ahli-ahli parti akar umbi AMNO di bawah sana yang tetap teguh setia bersama AMNO ketika AMNO kehilangan kuasa di Putrajaya. AMNO tak pernah ketandusan pemimpin. Jika mereka yang setia ini diberi peluang, kita telah menyelesaikan masalah defisit kepercayaan terutama ahli-ahli parti yang bekerja keras dalam pilihan raya. Kasihanilah mereka ini. Kasihanilah ahli-ahli parti yang bersengkang mata siang malam ketika terpaksa menyegarkan keluarga, berkorban jiwa dan raga memastikan UMNO kekal kembali berkuasa dan menebus maruah bangsa. Bonda pusi persidangan. Slogan bersatu, bersetia, berkhidmat adalah naratif yang menjelaskan misi dan visi UMNO sejak sekian lama. Namun kebelakangan ini peranan dan jasa bakti AMNO sebagai wadah perjuangan orang Melayu mula dipandang sinis. Apatah lagi generasi muda yang tak mengenal parti leluhur yang selama ini mendampingi kejayaan bangsa Melayu. Ketika PRU 14, kita semua tahu generasi muda memilih Pakatan Harapan. Namun kini mereka kembali sedar dan memperlihatkan sokongan kepada Barisan Nasional. Sewaktu PRN Sabah jika tidak kerana pengkhianatan PBBM terhadap AMNO bukan mustahil AMNO dapat menubuhkan kerajaan negeri yang lebih selesa memang musibat demo-demo ni betul tak tuan-tuan maka inilah masa yang sesuai AMNO menunjukkan kebersamaan Bersama agensi kerajaan yang diterajui oleh menteri-menteri AMNO -menteri dalam setiap program yang diatur. Contohnya di Pahang, kita menggunakan hashtag kita bersama dalam keadaan susah dan senang. Kita mampu menyediakan pelbagai inisiatif kepada rakyat daripada yang baru lahir sehinggalah pengurusan jenazah yang meninggal dunia akibat Covid-19. Pendek kata, boleh kita katakan from cradle to grave dengan izin. Dalam tempoh 22 bulan pemerintahan Pakatan Harapan, hanya Pahang dan Perlis dapat membentuk kerajaan. Kami juga merasa keperitannya sama macam orang lain. Ya Amat Bomat MB Pahang ditekan, diasak oleh pembangkang. Kami dikatakan akan bengkrak dalam tempoh tiga bulan. Tapi dengan semangat kebersamaan dan keinginan untuk membuktikan kerajaan AMNO adalah yang terbaik. MB telah mengumpulkan kepimpinan di semua peringkat membentuk satu pasukan yang kuat yang akhirnya terbukti dalam tempoh yang singkat bukan sahaja tidak bankrap tapi hasil kami saban tahun meningkat tuan-tuan dan puan-puan this is pahang penubuhan majlis tindakan sosial negeri pahang yang memperkasakan peranan ketua-ketua pemuda bahagian dan ketua-ketua putri bahagian dan juga Majlis Pembangunan Wanita Pahang yang dianggotai oleh ketua-ketua wanita bahagian memungkinkan konsep kebersamaan ini dilaksanakan dan dapat menzahirkan keterlibatan dan keberadaan amno dalam program kerajaan dan agensi kerajaan. Keempat media sosial boleh menjadi pemangkin kepada penambahan undi dan sebaliknya boleh bertukar menjadi perangkap kepada yang gagal menguasainya. Apatah lagi dengan jumlah pengguna media sosial di Malaysia mencecah 28 juta ataupun 86% dari penduduk negara ini. Mahu tidak mahu, kita mesti menguasai dunia maya ini. Kita tidak boleh memilih apa yang kita suka tetapi rakyat menentukan apa yang mereka mahu. Contohnya, jika TikTok menjadi pilihan mereka, bersedialah kita semua untuk bertiktok dengan kadar dan kemampuan serta cara penyampaian tersendiri asalkan konten yang dihasilkan mampu mendekatkan pengundi dan amno. Bonda Pusi, Bonda, saya nak tanya Bonda ada akaun TikTok tak? Ada? Kalau ada, kita kena follow dan yang lain-lain sila follow akaun TikTok Tok Wan Rosdi. Semula, Tok Wan Rosdi. Follow. Dengan mengambil kira pertambahan pengundi baru yang berusia antara 18 hingga 21 tahun, seramai 1.2 juta orang jumlah mereka. Maka kita memerlukan pasukan media sosial yang sophisticated social media intelligent, social media influencer mesra amno dan menggunakan big data secara besar-besaran. Sirna pru 15 sudah kelihatan di ufuk. Jika kita percaya bumi itu bulat, saya nak tanya bonda. Bonda percaya tak bumi itu bulat? Percaya tak? Eh ada orang tak percaya. Jadi kalau kita percaya bumi itu bulat, dan roda itu berpusing ada ketika di bawah dan ada ketika di atas maka kepercayaan itu tidak sekadar menjadi retorik politik setiap kali kita berbicara soal peremajaan parti sedarlah mana-mana parti politik yang mahu membentuk kerajaan perlu mendapatkan 58% undi mereka yang di bawah umur 40 tahun menidakkan kenyataan ini adalah umpama hara kiri politik tanpa perlu pihak lain memburaikan isi perut membunuh diri. Siapakah yang lebih memahami minat golongan yang berusia 40 tahun jika bukan di kalangan pemimpin sosial mereka? Amno perlu berani walaupun pemuda dan putri sebut biarlah yang tak berapa muda ni sebut. Amno perlu berani meletakkan calon bukan sahaja wajah yang baru Bukan saja lebih ramai calon-calon wanita tetapi juga mereka yang lebih muda bagi menghadapi pilihan raya yang ke-15. Orang muda sudah mula menunjukkan tanda jeleknya mereka kepada apa yang mereka gelar politikus yang mereka anggap mengamalkan tipu daya politik untuk kekal bertaut di ranting kuasa dalam jangka masa yang terlalu lama. Golongan yang saya katakan tadi mahu melihat UMNO menyediakan jaminan apa yang mereka ingin tawarkan kepada golongan muda. Paling tidak, pada PRU ke-15 nanti formula seperti mana yang telah diguna pakai dalam meletakkan calon muda PRN Melaka dan Johor harus diteruskan. Seperti kata pepatah Inggeris, true leaders don't create followers, they create more leaders. Kolaborasi antara pemimpin lama dan baru dalam membentuk kepimpinan parti dan kerajaan adalah dimensi baru yang sangat dinantikan oleh rakyat secara keseluruhannya. Jika diamati keputusan PRN Johor baru ini, 63 daripada 239 calon yang bertanding adalah mereka yang berusia 40 tahun ke bawah. Daripada jumlah itu, 14 calon beroleh kemenangan. 8 calon Barisan Nasional berusia 40 tahun ke bawah telah berjaya memenangi kerusi di tangi ini di Bukit Pasir, Lakin, Yongping, Johor Lama, Tenggaroh, Parit Yani, Tanjung Surat dan Paloh. Kita bagi satu tepukan kepada wakil-wakil rakyat kita ini. Natijahnya, PRU 15 adalah masa yang kondusif bagi Barisan Nasional meletakkan kepercayaan kepada calon-calon muda yang berkelayakan di samping kolaborasi calon-calon otai yang masih berbisa. Bunda pengurusi Dah hujung dah ni bunda. Tapi saya nak ucapkan seperti mana pembahas sebelum ni nak ucapkan juga tahniah. Kepada yang berhormat Presiden, Timbalan Presiden, Yang Amat Berhormat Naik Presiden, Naik-Naik Presiden, Malahan seluruh keluarga besar UMNO, khususnya pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor atas kemenangan besar Barisan Nasional. Tahniah juga kepada jentera parti yang bertungkus lumus memastikan impian kita semua tercapai. Kemenangan ini adalah referendum rakyat yang mahukan kestabilan politik dan Barisan Nasional adalah pilihan yang tepat. Syabas Yang Berhormat Presiden, yang seni dan tari politiknya bukan biasa-biasa. Memimpin parti ketika AMNO kehilangan kuasa adalah cabaran yang tidak pernah dilalui oleh mana-mana presiden sebelum ini. Mengharungi laluan onak berduri, berdepan intimidasi dari musuh-musuh politik, beliau terus istiqamah dan kekal berdiri memimpin kita semua dan rela menjadi lilin membakar diri. Marilah kita semua berikan tepukan yang paling gemuruh kepada yang berhormat presiden yang kita semua kasihi. Dan apa yang lebih penting, mari kita sematkan dalam jiwa setiap dari kita untuk mempertahankan institusi parti yang merupakan tunjang kekuatan parti keramat UMNO ini. Sidang perwakilan sekalian, momentum kemenangan Barisan Nasional ini juga tidak akan kita kecapi tanpa sentuhan yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri sebagai perdana menteri dari AMNO yang berjaya meredakan suhu politik negara semenjak beliau dilantik hingga membolehkan AMNO kembali berada dalam situasi kondusif memenangi hati rakyat yang terbaru pengumuman membolehkan rakyat mengeluarkan simpanan khas KWSP berjumlah 10000 telah mendapat sambutan yang begitu memberangsangkan satu tepukan juga untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita ...tidak kurang juga pentingnya peranan yang telah dimainkan oleh timbalan presiden... ...yang berhormat Dato' Seri Utama Haji Muhammad Haji Hassan... ...yang berjaya mengemudi jentera pilihan raya... ...di beberapa siri PRK dan PRM Melaka se-Johor... ...sewajarnya juga diberikan perhargaan oleh setiap ahli parti. Dan tidak lupa juga setinggi-tinggi perhargaan... ...buat pemimpin yang kita kasihi, Bosku... Yang berhormat Datuk Seri Najib Tun Haji Abdul Razak Yang sentiasa menjadi katalis kebangkitan semula UMNO di mana-mana Pada setiap kali kemunculan beliau turun padang Fenomena bosku membuatkan musuh-musuh UMNO tidak dapat tidur lena Saban hari apa yang mereka tahu? Mereka hanya ratik Najib, Najib, Najib mereka ratip apa tuan-tuan? Najib, Najib, Najib. Memang musibat demo ni semua. Hmm. Tak dinafikan juga kestabilan politik dan ekonomi serta kemampuan Pahang yang diterajui oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Wan Rosdi membuktikan kerajaan AMNO adalah yang terbaik dan telah menjadi inspirasi kepada AMNO untuk bangkit kembali. Taktikal memenangi PRK Cameron Highlands telah menjadi obor semangat kepada ahli UMNO di seluruh negara. Tuan-tuan dan puan-puan, habis dah ni nak habis dah ni. Tazri. Ya. Dua tiga kucing berlari, manakan sama si kucing belang. Dua tiga boleh ku cari, manakan sama Tan Sri seorang. Bila saya kata suruh berhenti? Ah, tak ada Teruskan. sebab tadi tak ada, tiba-tiba ada. Itu ha. yang terus nak bagi pantun tu. Teruskan, tapi jangan lama sangat. No. Ya, terima hmm. kasih Tan Sri. Baik, baik, baik. Tuan-tuan dan puan-puan, dari pengamatan saya sepanjang dua hari Perhimpunan Agong kali ini, saya dapati semangat para perwakilan begitu membara. Berbekalkan semangat ini, kita mungkin sudah cukup bersedia untuk mengadakan pilihan raya pada bila-bila masa. Namun begitu, seperti mana juga rakan-rakan yang lain yang menjadi pembahas sebelum ini, Pahang juga ingin menyeru untuk kita serahkan kepada kebijaksanaan pemimpin top five tertinggi parti yang mana kita mempunyai satu pasukan yang sangat mantap. Yang berhormat Presiden, Timbalan Presiden, yang amat berhormat Perdana Menteri, yang berhormat Naik-Naik Presiden sudah tentu dengan kelebihan dan kebijaksanaan yang ada pada diri mereka masing-masing akan dapat merumus formula bagi merancang sesuatu yang boleh membawa kejayaan kepada kita. Saya merayu kepada mereka. Demi parti, buatlah yang terbaik. Bincanglah elok-elok. Pakatlah molek-molek. Susunlah strategi. Siapa yang kita persetujui letak sebagai poster board, kita ikut jelah. Tentukanlah bila masa yang terbaik untuk yang amat berhormat Perdana Menteri kita mengadap kebah duli yang di Pertuan Agung. Tuan-tuan, Tan Sri, ya. saya bukan orang Presiden. Ya. Tapi saya sangat sayangkan Presiden. Ya, Presiden. Saya bukan orang Tok Mat. Tapi saya sangat sayangkan Tok Mat. Saya bukan juga orang PM. Bukan orang bosku. Tapi sebagai orang pahang, mestilah saya sayang dan bangga dengan mereka berdua. Yang pasti, saya dan juga majoriti yang ada dalam Dewan ini adalah orang parti. Orang, orang parti yang mendahulukan parti dari segala-galanya. Tolonglah jangan dengar adu domba yang nak melemahkan kita. Tolonglah jangan termakan bisikan-bisikan syaitan di telinga kita. Jangan dengar sangat power broker dan operator-operator. Congak-congak yang untung demo bukan kita. Kami yang kat bawah ni. Kami semua ni menanti dengan setia sentiasa akan bersiap siaga menunggu semboyan perang dibunyikan. Dah ada banyak lagi ke yang formal? Sikit je nak habis ni. Lah. Okey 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 sikit. Sikit je tak apa sikit. Namun apabila kita menyebut tentang masa yang sesuai dan terbaik kita pasti tidak boleh lari dari turut memikirkan sama ada pemilihan parti perlu diadakan sebelum atau selepas pilihan raya sedangkan kita memang memahami keperluan pemilihan parti yang perlu diadakan dalam jangka masa tempoh lanjutan berakhir yang diberikan oleh pendaftar pertubuhan soalnya ialah sekiranya kita mengadakan pemilihan terlebih dahulu adakah ia dapat menjamin kestabilan parti untuk menghadapi pilihan raya UMNO tidak boleh berada dalam keadaan dilema yang akan memusnahkan feel good factor yang ada sekarang. Jika pemilihan parti diadakan sebelum PRU, maka ia akan mengundang masalah dalaman. Kita bukan takut berlawan. Tan Sri, tak takut nak berlawan ni. Dah biasa dah berlawan. Kalau kat bahagian saya, walaupun saya perempuan, saya ketua bahagian, saya cakap siapa nak lawan, saya lawanlah. Ini demokrasi. Tapi hakikatnya pertandingan dalam pemilihan di segenap peringkat akan memerlukan masa yang lama untuk kita redakan suhu bahang pemilihan. Eh bukan senang nak mengubat mana hati yang terluka, memujuk jiwa mana yang merajuk atau menawan hati mana yang rawan akibat dari pertandingan jawatan dalam parti. Tepuk dada tanya selera Kita nak pemilihan dulu. Atau pilihan raya Terima kasih baby. Ini memang betul-betul penutup ah, elok. Setiap dari kita Yang berada di Dewan ini Adalah pemimpin yang diharapkan Oleh bukan sahaja Ali Amno malahan rakyat Di luar sana Amno perlu memiliki Barisan kepimpinan yang diyakini Teguh hatinya Besar jiwanya Kata orang tua-tua pemimpin itu bagaikan kayu besar di tengah padang rimbun daunnya tempat berteduh kuat dahannya tempat berpaut besar akarnya tempat bersila yang jauh mula nampak yang dekat mula bersua tingginya menahan angin rendahnya menahan lapar cerdiknya penyambung lidah beraninya pelapis dada Alimnya tempat berfatwa, bijaknya tempat beramanah, sabarnya tempat mengadu, adilnya tempat bertimbang, benarnya tempat berpijak. Pijaknya tempat berguru, teladannya tempat meniru. Hatta kata orang tua-tua, kalau karam di laut menjadi pelampung, panas di darat jadi penaung, basah di hilir jadi penudung, patah di hulu jadi penyambung. Kita semua sebagai pemimpin bangunlah. Bangun bangun cepat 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 bangun. cepat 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 Genggam cepat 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 bangsa cepat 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 kita pejuang parti tidak akan undur walau setapak. Bila semboyan perang dibunyikan nanti, yeah. jangan kita menoleh lagi. Yeah. Usah menambun alasan. Jika berani ayuh mara ke hadapan. Yakinlah parti ini akan kita sama-sama pertahankan. Yang kiamat kita singkirkan ya. Yang musibat kita nyahkan ya. Yang setia kita kumpulkan menjadi gerombolan Yang tidak akan terkalahkan pada PRU 15 yang ya. akan datang ya, Biar berdiri. hancur badan tulang berkecai ya. UMNO tetap dipertahankan ya. Kepada Allah kita berserah Hidup UMNO Hidup UMNO Hidup UMNO Pahang mohon menyokong Amin. Selamat petang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.